Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ini kita teruskan lagi, okey. Standard kandungan 6.3 sebatian. Okey, ini adalah topik yang terakhir untuk bab 6 . Okey, standard pembelajaran yang kita perlu belajar hari ini ialah 6.3.1. Berkomunikasi mengenai sebatian dalam kehidupan harian. Okey, 6.3.2 menunjukkan cara pembentukan sebatian daripada logam dan bukan logam. 6.3.3 merumuskan jisim yang diabadikan semasa perubahan kimia. 6.3.4 mengasingkan sebatian melalui kaedah kimia. 6.3.5 membezakan perubahan kimia dan perubahan fizik. Okey, 6.3.6 membezakan antara campuran dan sebatian. Okey, pada pembelajaran yang lepas kita dah belajarlah tentang beberapa perbezaan antara apa yang dimasukkan dengan campuran. Okey, boleh kita buat refleksi balik tak? Apakah yang dimaksudkan dengan campuran? Okey, cikgu minta kamu respon dalam chat. Apakah yang dimaksudkan dengan campuran? Okey, boleh respon? Ingat lagi tak? Okey, bagi cikgu contoh satu campuran. Bagi cikgu satu contoh campuran. Oh, kita dah belajar banyak dah minggu lepas contoh. Okey, betul. Okey, Aina. Okey, campuran terdiri daripada dua atau lebih unsur atau sebatian yang bercampur secara fizikal. Okey, tahniah Aina. Betul. Okey, jadi kalau kita tengok kat sini, campuran kata kunci yang kita kena tengok kat sini ialah secara fizikal. Okey, secara fizikal. Mana dia tak ada ikatan kimia. Okey, hari ini kita akan belajar tentang sebatian. Okey, jadi sebatian ni dia mempunyai ikatan kimia. Okey, jelas tak ni? Okey, jadi sebelum kita mulakan bagi cikgu satu contoh setiap orang. Satu contoh campuran dahulu. Setiap orang bagi. Satu contoh je cikgu nak tengok. Ingat tak balik? Bagi cikgu satu contoh campuran. Benda yang paling mudah. Apa contoh-contoh tu? Dua unsur. Aina, cikgu tak nak nama. Cikgu nak nama. Apa contoh? Contoh, nama contoh tu. Okey, kalau dua unsur apa dia contoh dia? Penurasan tu salah. Penurasan tu ialah proses pengasingan. Bagi cikgu satu contoh. Keluli. Okey, keluli. Okey, tanah. Okey, lagi. Okey. Air laut. Okey, lagi. Udara. Okey, jadi kalau kita nak tengok contoh yang terbaik ialah udara dan darah. Okey, tahniah Kamarul. Okey, boleh ni? Faham? Okey, itu contoh yang terbaik lah. Udara dan juga darah. Okey. Pasir pun kalau kita kategorikan juga adalah campuran. Kita boleh buat pengasingan. Okey, air laut. Okey, sama. Okey, lepas tu keluli.
Okey, keluli ni kalau kita tengok dia adalah membentuk bahan yang baru, alloy. Okey, ingat je kalau campuran ni biasanya dia tidak membentuk bahan yang baru. Okey, campuran ni biasanya dia tidak membentuk bahan yang baru. Okey, macam keluli ni dah membentuk bahan yang baru. Okey. Okey, jelas ni? Faham? Dekat ni. Tapi konsep utama yang kamu kena ingat balik, campuran ni dia tiada ikatan kimia. Okey, dan yang kedua yang paling penting yang kamu kena ingat, dia mudah diasingkan. Okey, cuba tengok contoh antara keluli, tanah, air laut, okey, pasir, udara, okey, darah, okey. Mudah diasingkan tak? Okey, macam contoh keluli senang tak diasingkan? Boleh respon? Semua orang respon? Okey, cikgu nak pergi pada konsep asas dahulu. Kita tak nak pergi yang lebih tinggi lagi. Kita kena faham betul-betul campuran tu dulu sebelum kita nak belajar tentang sebatian. Okey, mudah tak diasingkan keluli? Aina? Okey. Okey, betul. Okey, kalau darah dia sebenarnya tak ada masalah nak diasingkan. Kalau kita biarkan darah tu, memanglah sebab dia ada satu sifat dalam darah tu ada sel pembeku. Jadi kita tak nampak lah dia akan terus beku darah tu. Tapi kalau kita buat pengasingan secara pengemparan, kita pusing saja. Okey, kita akan dapat cecair berada di atas. Okey, lepas tu sel-sel akan berada di bawah. Okey, mudah saja pengasingan tu. Okey, udara sebab dia campuran. Itu sebabnya kalau kita tengok, kita boleh asingkan antara komponen-komponen yang ada di dalam udara dan sebagainya. Okey. Okey, jelas kan? Ingat kalau campuran tu dia bergabung secara fizikal dan dia tidak mempunyai ikatan kimia yang kuat. Okey, jadi itu sebabnya campuran mudah untuk diasingkan. Okey, faham? Tentang campuran. Okey, kamu tengok balik nanti nota-nota dan fakta-fakta yang penting yang perlu kamu ingat di dalam campuran. Okey, hari ini kita kena masuk kepada topik yang terakhir bagi bab 6 ni, ialah sebatian. Okey, jadi sebatian ingat je, kalau sebut campuran, okey, gabungan dia adalah secara fizikal. Tapi sebatian ni gabungan dia adalah secara ikatan kimia. Jadi kalau cikgu cakap kalau ikatan kimia yang kuat, senang tak sebatian ni nak diasingkan? Boleh respon? Senang tak untuk diasingkan? Kalau sebatian ni lah, campuran senang diasingkan. Ha, macam contoh Toi, kalau kita jatuh paper clip dekat pasir. Ha, jadi kita nak asingkan senang je. Kita ambil magnet, lepas tu kita tarik je bahan yang logam tu, jadi akan melekat. Okey, kalau sebatian ni agak senang tak kita buat tu? Senang tak kita nak gunakan magnet dan sebagainya? Okey, senang tak kita nak buat penurasan? Mudah atau tidak? Boleh respon kat cikgu? Kalau sebatian lah. Boleh atau tidak? Kalau sebatian? Boleh respon? Yang lain? Okey, jadi tidak, kalau jawapan dia mesti tidak mudah. Okey, tidak mudah. Okey, jadi kita teruskan kepada konsep sebatian. Okey, pengenalan. Okey, kalau kita katakan sebatian ni ialah suatu bahan yang terdiri daripada dua atau lebih unsur yang bercampur secara kimia. Nampak? Kimia. Okey, dalam nisbah yang tetap. Okey, itu apa yang dimasukkan dengan sebatian. Okey, kemudian kalau kita tengok, zarah-zarah dalam satu sebatian boleh wujud dalam bentuk molekul atau ion. Okey, apa yang kamu faham tentang ion? Kita dah belajar itu hari. Ion ni apa dia? Apa yang membezakan antara ion, molekul dan atom? Apa membeza dia? Ingat tak lagi? Apa yang membezakan antara atom, ion dan molekul?
Eh, saya nak kamu faham benda tu betul-betul. Ion ni apa dia? Apa yang paling penting dekat ion tu? Ingat tak lagi? Ion ada alkohol. Salah Syafura. Dia tak ada alkohol. Apa yang penting pada ion? Ion. Ingat? Ingat ke tak ingat? Slow juga hari ni eh. Buat kita kelas kita ada 4 orang je hari ni. Okay, ingat tak? Masih-masih ingat tak ni? Okay, ingat eh. Kalau kita kata ion, okay, dia adalah zarah-zarah bercas. Okay, ingat tu. Jadi, ia mempunyai cas. Okay, ia mempunyai cas. Cas. Ingat tu, ion ia mempunyai cas. Okey, agak-agak cas apa tu? Agak cas apa tu? Cas kita ada dua kan? Apa cas tu? Cikgu cakap cas ada berapa tu? Okey, ada bilangan bilangan cas tu ada berapa? Okey, apakah jenis cas tersebut untuk ion? Okey, positif dan negatif. Bilangan dia ada dua. Okey, yang tiada bercas kita panggil apa? Yang tidak mempunyai cas kita panggil apa? Neutron kan? Okey, dalam subatom tu ada tiga yang kita kena ingat lah. Kita dah belajar itu hari. Elektron, proton dan neutron. Okey, jadi cas eh. Jadi ion tu mesti mempunyai cas positif atau negatif. Okey, setakat ni boleh ikut faham tentang sebatian. Okey, kita tengok contoh-contoh sebatian dalam kehidupan seharian. Okey, yang pertama air. Ha, ini adalah contoh yang paling mudah. Okey, jadi dia adalah suatu sebatian. Okey, ada typo error sikit tu. B. Okey, sebatian yang terdiri daripada dua unsur iaitu hidrogen dan oksigen. Okey, selalu kalau kita tengok dalam iklan-iklan ni, kalau kita sebut air je, selalu dia akan cakap apa? H2O kan? Betul? H2O. Okey, jadi yang ni kamu akan belajar masa kimia nanti bersama dengan Cikgu Hisham. Okey, kalau siapa yang masuk kelas sains nantilah. Okey, ha, jadi ada gabungan hidrogen. Okey. Okey. Campur hidrogen campur oksigen. Okey, jadi ni jawapan dia. Kalau kita tengok eh, air eh, H2O. Ada dua hidrogen, ada satu oksigen. Itu contoh yang pertama yang melibatkan dua unsur. Okey, kemudian yang kedua ialah gula. Okey, jadi gula ni adalah gabungan karbon, hidrogen dan juga air. Okey, jadi dia ada dalam nisbah-nisbah yang tertentu. Bukan hanya ada karbon. Karbon tu mungkin ada banyak bilangan dia. Mungkin ada 6, 7, 8. Okey, hidrogen ni pun mungkin ada bilangan dia yang tersendiri. Okey, air pun ada bilangan dia tersendiri. Okey, itu adalah gula. Okey, kemudian garam. Okey, gabungan antara natrium dan klorin. Okey, ni garam makan kita tu lah. Okey, kalau kita panggil garam makan kita ni, kita panggil dia ialah natrium klorida. Okey, natrium klorida. Okey, ni sama dengan garam makan kita. Okey. Okey, jangan lupa eh, natrium klorida eh. Okey, kemudian kapur. Okey, ada gabungan kalsium, okey, karbon dan juga oksigen. Okey. Kemudian kita tengok apa yang dimasukkan dengan pembentukan sebatian.
Okey, kalau kita katakan pembentukan sebatian ni, sebatian boleh terbentuk daripada gabungan unsur logam dan bukan logam. Okey, jadi mana dia mesti ada satu logam atau bukan logam. Dan kebanyakan logam bertindak balas dengan unsur lain adalah untuk membentuk sebatian. Okey, sebagai contoh, okey, pembentukan sebatian ialah pemanasan antara logam dan bukan logam. Okey, contoh kalau kita ambil satu ialah oksigen, okey, dan juga sulfur. Okey, kalau okey oksigen dengan sulfur, oksigen ni bukan bukan logam sebenarnya, bukan logam. Sulfur ni juga bukan logam. Okey, kalau kita nak tengok contoh pemanasan logam dan bukan logam ialah kita ambil satu logam tu ialah magnesium. Okey, kemudian kita campur, kita buat panaskan dengan oksigen. Okey, itu adalah antara contoh logam dan bukan logam. Okey, jadi kalau kita tengok kat sini, okey, kebanyakan logam yang reaktif. Reaktif ni maknanya logam-logam yang sangat cepat tindak balas dia lah. Okey, jadi dia akan lebih cergas dengan oksigen untuk membentuk oksida logam. Okey, jadi kat sini ialah macam contoh ialah logam campur oksigen. Okey, jadi daripada sini dia akan membentuk satu bahan baru yang kita panggil dia sebagai logam oksida. Okey, jadi cikgu minta kamu salin persamaan ini adalah persamaan sain. Okey, okey, hanya dengan tulisan saja. Logam, okey, campur oksigen, dia akan membentuk logam oksida. Okey, katakan cikgu ada satu contoh logam. Okey, nama dia ferum. Okey, ferum. Apa nama lain bagi ferum? Nama biasa bagi ferum? Boleh respon kat cikgu? Okey, bagus. Besi. Okey, jadi ferum, okey, cikgu okey, tindak balaskan dengan oksigen. Okey, jadi nama logam baru kita apa dia? Okey, logam cikgu ialah besi atau ferum. Okey, kita gunakan ferum lah, yang paling baik sekali ferum. Ferum campur oksigen, dia akan jadi apa nama dia? Boleh respon? Saya nak semua respon. Okey, ni persamaan asas. Dia akan jadi apa tu? Kalau ferum kita tindak balaskan dengan oksigen, dia akan jadi apa? Apa nama baru bagi ferum tu? Boleh respon kat cikgu? Yang lain? Ha, cikgu tak nak beritahu dulu jawapan. Yang lain, cikgu nak semua orang respon dalam chat. Jangan senyap. Terima oksida. Nama-nama, Kamarul. Okey. Nama-nama. Ferum tak lengkap tu. Ferum campur oksigen, dia akan jadi apa? Nama penuh dia. Cuba tengok formula tu. Kamu kena ingat nanti ada formula-formula yang lain. Okey. Yang lain? Okey. Okey. Jadi saya harap yang tak respon tu, saya harap kamu tahu eh. Okey. Nama dia ialah ferum oksida. Okey. Setakat ni. Okey. Cikgu nak cuba yang lain pula. Okey, katakan cikgu ada magnesium campur oksigen, dia akan jadi apa? Okey, apa hasil dia? Magnesium campur oksigen. Yang lain mana? Senyap je ni. Okey, betul. Okey, jadi nama dia ialah magnesium oksida. Okey, jadi jangan kamu tulis magnesium oksigen pula. Okey, jadi dia mesti dalam bentuk bahan yang baru. Okey, jadi mana yang berakhir oksigen tadi, oksigen, dia akan jadi oksida. Okey. Okey, jelas setakat ni? Boleh? Boleh faham?
Okey, hafal, kamu kena ingat persamaan tu dahulu. Okey, baru kamu boleh tulis perubahan logam tersebut. Okey, jadi ni kalau kita tengok kat sini, okey, ni adalah tindak balas yang dijalankan pada logam. Okey, ni adalah magnesium, ini adalah kalsium, okey, ini adalah natrium, ni adalah zinc. Okey, jadi bila kita panaskan, okey, kita panaskan, okey, dan kita tindak balaskan, okey, oksigen. Okey, kenapa kita tengok kat sini tak ada agak-agak kenapa dia boleh menyala kat sini? Sebab kita tahu dalam udara kita tadi ada campuran oksigen. Ingat eh? Okey, dalam udara kita ada campuran oksigen. Jadi kita tak perlu nak supplykan oksigen pada tindak balas tersebut. Okey, jadi akhirnya kita akan dapat satu nyalaan. Okey, ini akan membentuk okey bahan yang baru yang kita kenali sebagai magnesium oksida. Okey, sama juga dengan kalsium. Okey, kalsium ni antara logam yang sangat reaktif. Reaktif. Kita tindak balaskan dengan oksigen, dia akan menjadi kalsium oksida. Okey. Okey, daripada segi pemerhatian. Okey, kalau kamu tengok antara magnesium dengan kalsium ni. Okey. Okey, mana yang lebih reaktif? Okay, antara magnesium dengan kalsium. Okay, boleh respon kat cikgu tak? Okay, tahu tak maksud reaktif? Okay, Kamaru sebut kalsium. Okay, yang lain? Okay, Aina sebut kalsium. Okay, reaktif maksud dia ialah yang cepat bertindak balas. Okey, jadi kita tengok. Okey, kita tengok daripada segi nyalaan pun kita dah nampak kalsium tu sangat reaktif. Okey. Okey, kemudian natrium campur oksigen, okey, pun sama juga. Okey, tapi sebab dia punya background ni tak nampak sebab cerah eh. Okey, dia pun adalah antara yang agak reaktif. Okey, kemudian zinc campur oksigen. Okey, zinc ni biasanya logam-logam tu dah berada di bawah kalsium, natrium, magnesium. Okey, maknanya di antara yang bawah-bawah lah. Okey, jadi tindak balas dia agak lambat sedikit. Okey, jadi kita tengok kat sini antara keempat-empat logam ni, kita tengok kalsium ni adalah yang sangat reaktif. Jadi sama juga hasil semuanya berubah menjadi okey, magnesium campur oksigen, dia akan jadi magnesium oksida. Kalsium campur oksigen, dia adalah kalsium oksida. Okey, kemudian natrium campur oksigen, dia akan jadi natrium oksida. Zinc campur oksigen, dia akan jadi zinc oksida. Okey, jadi kalau kita tengok, okey, ini adalah dua unsur. Okey, dua unsur. Jadi bila bertindak balas, dia akan menghasilkan bahan yang baru. Okey, kemudian kita tengok persamaan yang seterusnya. Okey. Okey, logam yang reaktif bertindak balas lebih cergas dengan sulfur untuk membentuk sulfida logam. Okey, jadi kita tengok logam campur sulfur. Okey, sama juga dia akan jadi logam sulfida. Okey, katakan logam ni cikgu tukarkan dia kepada bentuk magnesium. Okey, apa nama baru dia? Okey, apa nama baru dia? Kalau kita tindak balaskan dengan sulfur. Okey. Saya nak kalau boleh semua respon. Cikgu nak tengok eh. Pemerhatian kan cikgu cakap KSSM ni kita tengok. Pemerhatian dan pembelajaran eh. Pentaksiran ni berlaku di dalam. Di dalam kelas pengajaran. Okey, kalau kamu senyap. Agak sukar cikgu nak bagi markah tu. Okey, cikgu minta respon, minta respon. Cikgu tak minta kamu cakap. Okey, respon saja. Okey. Bagus. Okey, jawapan dia betul. Magnesium sulfida. Okey. Kalau cikgu ada ferum, dia akan jadi apa? Kalau cikgu ada ferum, kita tindak balaskan dengan sulfur, dia akan jadi apa? Aina,
Okey. Okey. Hero-hero cikgu ni lambat respon dia. Okey, bagus. Jadi jawapan dia ialah ferum sulfida. Okey, setakat persamaan yang kedua ni okey kan? Jelas kan? Jelas? Jelas atau tidak? Okey, cikgu agak jelas eh. Dah tolong ingat persamaan ni kamu perlu ingat. Okey, jadi ni adalah antara contoh. Okey, kalau kita tengok dekat gambar ni ialah tindak balas antara, okey, yang gambar yang pertama ni ialah zinc campur sulfur, dia akan jadi zinc sulfida. Okey, ini bentuk tindak balas dia. Okey, kemudian ini adalah ferum campur sulfur. Okey, ini adalah tindak balas dia, iaitu dia akan berubah, kedua-dua ni akan berubah menjadi zinc sulfida dan satu lagi ialah ferum sulfida. Okey, boleh ni? Faham? Jelas? Okey, ada apa-apa nak tanya? Okey, kemudian kita tengok pula yang ketiga, persamaan yang ketiga ialah logam karbonat. Okey, dia terbalik pula. Okey, dia kalau yang tadi kita tengok percampuran antara dua unsur. Okey, logam karbonat ni dia sebenarnya adalah sebatian. Okey, sebatian eh, sebatian. Jadi macam tadi kita tengok yang persamaan kita dua unsur campur dia akan membentuk sebatian. Okey, ya, satu tadi logam oksida, satu lagi tadi logam sulfida. Okey, sekarang ni yang seterusnya ini ialah persamaan bagi sebatian, kita ubahkan kepada unsur atau sebatian. Okey, jadi kalau kita tengok kat sini, ni adalah logam karbonat. Okey, dia akan ada satu sebatian kat sini dan kemudian sini juga ada satu sebatian. Okey, maknanya daripada sebatian menjadi sebatian-sebatian. Kadang-kadang ada juga sebatian. Okey, dia boleh juga jadi sebatian campur unsur dan sebagainya. Okey, jadi ini yang kita ambil yang mudah sahaja. Okey. Okey, logam karbonat eh. Okey, ingat je kalau karbonat, okey, kata kunci kamu tahu, kamu kena ingat je dalam karbonat tu mesti ada gas karbon dioksida. Okey, boleh ni? Faham? Okey, ingat kalau logam karbonat ni, okey, komponen utama yang ada dalam logam karbonat ni ialah gas karbon dioksida. Tak payah kita nak ingat lagi dah. Kita tahu dah. Okey, okey. Cikgu Azman dah cakap tadi logam karbonat. Katakan magnesium karbonat ke plumber karbonat ke. Okey, jadi kita tahu salah satu bahan yang ada di dalam itu ialah sebatian tu ialah karbon dioksida. Gas karbon dioksida. Okey, boleh eh? Okey, jadi kalau kita tengok kat sini, okey, apa yang berlaku kat sini? Okey, katakan cikgu ada cuprum karbonat. Okey, jadi tadi sama kan cikgu kata itu ialah logam karbonat. Okey, karbonat je terus kita akan ingat atau trigger dalam pemikiran kita di dalam itu ada gas karbon dioksida. Jadi apa yang tujuan dia bila kita nak pecahkan apa komponen-komponen yang ada dalam cuprum karbonat ni ialah kita gunakan kaedah pemanasan. Okey, jadi bila kita panaskan, okey, kita akan dapat yang pertama, bahan pertama yang kita akan dapat ialah cuprum oksida. Okey, yang ada di dalam tabung uji ni. Okey, kemudian satu gas yang terbebas keluar iaitu gas karbon dioksida. Okey. Setakat ni boleh ikut? Faham? Boleh? Faham? Okey, jadi ingat je kalau karbonat kita panaskan dia kita akan dapat okey, karbon dioksida. Okey. Jadi kalau kita nak tengok sini, kalau kita nak tahu, okey, kita tak nampak dah gas dah terbebas keluar. Jadi salah satu kaedah yang kita boleh uji gas karbon dioksida ialah dengan menggunakan air kapur. Okey, kat sini kita boleh gunakan air kapur eh. Okey, air kapur. Okey, jadi ujian bagi gas karbon dioksida, okey, cikgu tambah sini. Okey, dekat chat ni ialah ujian menggunakan air kapur. Okey, ingat eh, catat eh.
saya nak kamu catatlah, ujian gas karbon dioksida ialah ujian dia mesti menggunakan air kapur. Okey, jadi apa akan berlaku pada air kapur tu? Okey, pematian dia. Okay, pematian yang kita akan dapat kalau kata kita alirkan gas tadi, katakan kat sini kita akan letakkan ada satu salur penutup kat sini, kemudian kita salurkan ada tiup penghantar tu, kita masukkan ke dalam air kapur. Jadi apa akan berlaku tu, pematian tu dia kita akan dapat ialah air kapur berubah, okey, dari jernih ke keruh. Okey, itu apa pematian yang kita akan dapat. Okey, setakat ni boleh faham ujian ya? Okey, sebab ni sekarang ni kita punya persamaan yang ketiga ni ialah kita panaskan sebatian. Lepas tu dia akan pecahkan kepada bentuk-bentuk sebatian kepada sebatian yang lain. Okey? Jelas? Okey, ingat? Okey, ada apa-apa nak tanya? Okey, saya harap kamu catat ujian-ujian gas ni. Biasanya dalam sekolah apa menengah rendah ni ada tiga ujian gas kamu kena ingat. Apa apa yang tak ada tu, Kamarul? Okey, Kamarul boleh respon kat cikgu? Tak ada apa tu? Soalan apa tu? Oh, soalan tak ada. Okey. Okey, okey. Jadi ingat kalau ujian tu, okey, dalam menengah rendah ni ada tiga ujian yang kamu kena ingat lah. Okey, yang pertama, cikgu dah bagi tadi, kita nak menentukan sesuatu tindak balas tu ada gas karbon dioksida, ialah kita menggunakan air kapur. Okey, cikgu minta kamu catat lagi. Okey, catat lagi. Okey, satu lagi, katakan cikgu nak tahu macam mana sesuatu gas oksigen tu telah dibebas keluar. Okey, kalau gas oksigen, okey, gas oksigen, okay, kita akan gunakan ujian kayu uji berbara. Okey, gas oksigen ni kalau kita akan gunakan ialah ujian kayu uji berbara. Okey, apa pematian dia? Pematian kita akan dapat ialah, pematian kita akan dapat ialah kayu uji berbara akan menyala. Okey, itu adalah gas. Okey, kalau kita nak tengok ni lah ujian-ujian ni. Okey, tak apa, nanti kita akan belajar komposisi udara, semua kita akan tengok macam mana contoh-contoh ujian tu. Okey, okey, jelas? Okey, saya rasa tak ada masalah sangat. Okey, agak mudah benda ni. Okey, persamaan yang kita kena ingat ada berapa ya? Boleh respon? Ada berapa persamaan yang kita perlu ingat? Boleh respon kat cikgu, ada berapa bilangan persamaan yang kita kena ingat? Okey, persamaan sain ni, formula ni, formula persamaan ni. Okey, ada berapa? Senyap kalau cikgu senyap je. Dia tenang je. Ada berapa ya? Okey, Aina. Yang lain? Okey, jadi kita tengok persamaan tu mesti ada tiga. Okey, tadi kita dah belajar apa? Logam campur oksigen. Okey, kemudian logam campur sulfur. Okey, kemudian logam karbonat. Okey, jadi kamu kena ingat benda ni. Okey. Okey, okey, saya nak kamu bagi cikgu jawapan yang pertama dan yang kedua ni. Okey, pertama apa jawapan dia? Saya nak semua orang type. Saya takkan gerak, tak gerakkan slide yang seterusnya kalau semua orang tak respon. Jadi cikgu nak tengok kat situ mesti ada 5 orang yang respon. Okey, cikgu nak tengok jawapan yang pertama apa dia? Okey, jawapan yang kedua apa dia? Okey, jadi kamu tulis kat sini saja.
Okey, kamu pilih sama, kalau katakan jawapan kamu ialah sama dengan, okey, soalan pertama ialah sama dengan. Atau soalan pertama jawapan kamu berbeza daripada, okey, kamu tulis berbeza daripada. Okey, kalau yang nombor dua tu, kalau kata kamu tulis satu, tu jawapan kamu. Okey, kalau ada juga yang nombor dua tu, lebih daripada satu. Okey, saya nak semua respon. Jawapan untuk satu dan dua. Okay, cepat cikgu bagi masa 2 minit untuk respon. Jangan ambil masa terlampau lama. Okay, 1 dan 2 tu apa jawapan dia? Okay, slide boleh nampak kan? Kata kecil. Boleh nampak tak slide tu? Okey, cepat respon. Satu tu apa jawapan dia? Dua tu apa jawapan dia? Sama dengan lebih daripada satu. Okay, tu jawapan daripada Aina. Yang lain, yang lain cepat cepat cepat, jangan lama sangat. Okey, sama dengan lebih daripada satu, sama lebih dari satu. Okey, cikgu harap ni jawapan sendiri ya. Ada orang lagi. Okey, 1, 2, 3, 4. Nah, seorang lagi. Nah, okey. Okey, jawapan nombor 1 tu salah. Okey, dia tak sama dengan. Okey, dia mesti sifat-sifat kimia suatu sebatian adalah berbeza daripada sifat-sifat kimia bagi unsur-unsur yang digabungkan secara kimia di dalamnya. Okey, faham? Nombor satu tu, okey, tak salah eh, salah. Okey, jadi jawapan yang betul ialah berbeza daripada. Okey, mana unsur asal tu apabila dia bergabung, okey, membentuk sebatian, jadi sebatian tu akan menjadi sifat kimia yang berbeza. Okey, faham setakat ni? Boleh? Dia tidak sama. Macam contohlah macam ni lah, senang. Okey, katakan cikgu ada pisang, lepas tu cikgu ada adunan tepung. Okey, cikgu celupkan pisang dengan tepung tu, lepas tu cikgu panaskan. Okey, jadi pisang rasa dia lain, tepung rasa dia lain, tapi pisang goreng rasa dia lain. Okey, faham? Jelas? Jadi sama tak pisang goreng tu sama tak dengan rasa pisang yang asal? Okey, sama tak pisang goreng tu sama tak dengan tepung tadi? Sama tak? Mesti berbeza. Okey. Okey, jelas tak ni? Yang nombor satu tu sifat dia mesti berbeza. Okey, jelas? Okey. Jadi yang kedua, jawapan dia ialah
Sebatian terdiri daripada lebih daripada satu unsur. Okey, yang ni cikgu setuju. Ya, Arifin angkat tangan ya, Arifin. Ada apa tu? Nak tanya apa tu, Arifin? Ke atau nak cakap dengan mic pun tak ada masalah. Cikgu, mic cikgu rasa cikgu tak boleh dengar nanti. Okey, tertekan. Okey, tertekan tak apa. Okey, jadi yang cikgu tengok tadi, ramai yang dah respon tadi. Satu tu salah. Okey, tolong betulkan. Okey, nombor dua tu betul. Okey, jadi cikgu harap faham eh, setakat ni. Jelas? Jadi saya rasa tak ada isu sangat benda ni. Agak simple. Okey, kita pergi kepada yang seterusnya. Keabadian jisim. Okey, keabadian jisim ialah hukum keabadian jisim menyatakan bahawa jisim diabadikan, iaitu tiada perubahan jisim yang dapat dikesan semasa tindak balas kimia berlaku. Jadi yang apa yang kita boleh lihat kat situ ialah selain jumlah tenaga yang terhasil atau hilang semasa tindak balas kimia juga adalah sama. Okey, jadi maknanya okey, tenaga yang terhasil dan tenaga yang hilang semasa proses tindak balas kimia. Okey, macam contoh tadilah, kalau tindak balas kimia kita yang berlaku tadi, kita gunakan kaedah pemanasan kan. Pemanasan, kita nak unsur tu berubah. Okey, jadi pemanasan tu penting. Jadi kita tengok, okey, jadi kalau kita tengok kehilangan tenaga tu dengan apa yang dihasilkan adalah sama. Okey, dia tidak boleh berbeza. Okey. Okey, kaedah pengasingan. Okey, kita tengok eksperimen. Okey, yang pertama ialah pemanasan zinc dengan oksigen. Okey, ingat je. Okey, kalau kita tengok zinc ni adalah logam, oksigen ni adalah bukan logam untuk membentuk sebatian. Okey, jadi cikgu nak kamu tengok dalam buku teks kamu balik. Okey, cuma yang cikgu nak terangkan kat sini ialah okey, dia punya bentuk persamaan persamaan. Okey, dan juga eksperimen. Okey, jadi kalau kita tengok kat sini, okey, kita ada satu bahan kat sini ialah kalium pemaknat 7. Kalium maknat 7 Okey. Okey, sekarang ni nampak tak keza cikgu ni? Keza cikgu ni nampak ni bahagian belakang ni. Okey. Jelas? Okey, nampak eh? Okey, kemudian sini adalah kapas kaca. Okey, kalau ni ingat kalau kita dalam makmal ni, kapas kaca dia tak sama dengan bentuk seakan-akan sama. Okey, dengan kapas biasa, tapi kapas kaca ni sebenarnya kalau ikutkan kita tak boleh nak pegang. Okey, dia agak berbahaya. Okey. Okey, kemudian kita ada satu serbuk zinc kat sini. Okey, jadi kita yang pertama apa yang kita akan buat dulu? Okey. Kita akan panaskan pada dua bahagian ni. Okey, kemudian yang pertama ialah kalium maknat 7. Okey, kita panaskan. Okey, kenapa, apa kegunaan kalium maknat 7 ni? Dia membekalkan gas oksigen. Okey, setakat ni faham tak ni? Ini selalu keluar dalam exam. Okey, apakah fungsi kalium maknat 7? Jadi dia punya fungsi utama dia ialah membekalkan gas oksigen. Jadi bila kita dah panaskan, okey, kepanas pula yang kat sini, okey, kita tengok gas oksigen ni akan mengalir sampailah ke serbuk zinc. Kemudian serbuk zinc ni kita dah tengok tadi daripada segi persamaan tadi, dia telah menghasilkan tindak balas. Okey. Okey, setakat ni okey. Faham? Faham atau tidak? Okey, jadi akhirnya kita akan tengok kat sini persamaan tu ialah zinc campur oksigen, dia akan jadi zinc oksida. Jadi ingat, kalau kita gantikan logam-logam yang lain sekalipun, okay, katakan cikgu letak ferum ke, sebut ferum ke, apa ke, jenis-jenis logam lah, syarat dia yang sebelah sini adalah logam, yang sebelah sini ialah kalium maknat 7. Okey, jadi kalau kita tengok sebut logam ni, kalau kita letak serbuk logam-logam yang berbeza, nyalaan yang dihasilkan juga adalah berbeza. Okey, ingat, yang ni take note, ini yang selalu keluar dalam exam. Okey, dia mesti akan tanya. Okey. Okey, ada apa-apa soalan nak tanya tentang eksperimen ni? Okey. Jelas? Okey.
Okay, saya rasa tak ada isu sangat kat sini eh. Okay, dia agak simple, eksperimen simple. Okay, kalau terbaik nanti kalau kita sempat, kita naik, kalau katakan kita diizinkan naik ke sekolah, okay, nanti kita akan cuba buat eksperimen ni lah. Okay. Okay, kemudian kita nak tengok mengasingkan sebatian menggunakan kaedah pemanasan. Okay, ini ingat lagi kita punya persamaan yang ketiga tadi. Okay, kita gunakan logam karbonat kan. Okay, ha, jadi dalam kes ni kita menggunakan kuprum. Okay, dua karbonat. Okay. Okay, kuprum tiga karbonat ni. Okay, jadi kalau kita tengok kita akan panaskan kat sini sebatian ni. Okey, kemudian kita tengok cikgu dah cakap tadi, kalau ada unsur karbonat, maksud dia dalam tu ada apa ya? Kalau cikgu kata logam karbonat, karbonat je, bila dia kata dia punya ayat tu ada je karbonat, dalam karbonat tu ada apa? Boleh respon kat cikgu tak? Ah, hero-hero cikgu ni, senyap ni. Okey, bagus. Maknanya ada gas karbon dioksida. Ingat je, kalau ada karbonat is always gas karbon dioksida. Jadi kita panaskan kat sini, berlakunya penguraian, akhirnya gas karbon dioksida ni akan masuk ke sini dan mengubah warna air kapur tadilah. Pematian dia ialah apa, pematian air kapur tadi? Apakah kita akan dapat? Apa yang kita akan dapat? Pematian dia. Boleh respon cikgu kat cikgu tak? Apa akan terjadi pada air kapur tu? Okey, bagus. Air kapur, okey, berubah menjadi jernih kekeruh. Okey, bagus Aina Syafura. Okey, respon. Okey. Okey, jelah ni. Ada apa-apa nak tanya tentang eksperimen ni? Jadi ingatlah kalau daripada segi kesimpulan kita tahulah tadi kuprum dua karbonat kita panaskan kita akan dapat kuprum oksida. Jadi yang tinggal kat sini dalam ni ialah kuprum oksida sahaja. Sebab apa? Semua gas karbon dioksida telah dibebaskan. Semuanya akan mengubah warna air kapur. Okey, jelas eh? Okey, kemudian kita tengok yang seterusnya ialah mengasingkan sebatian menggunakan kaedah elektrolisis. Maknanya kita ingat je kalau daripada segi maksud elektrolisis ni, lisis ni maksud dia ialah pisahkan. Elektro ni maksud dia ialah menggunakan elektrik untuk memisahkan sesuatu bahan. Okey, ha, tu daripada segi maksud elektrolisis. Okey, katakan kita kat sini kita ada bahan kita, larutan ialah kuprum 2 klorida. Okey, yang ada kat dalam ni. Okey, ada klorida. Okey, kemudian kita tengok kat sini, okay, kita buat pemisahan kat sini. Okey, kita ada dua elektrod kat sini, elektrod karbon. Okey, kalau kita tengok yang sini yang panjang ni, ini akan menghasilkan elektrod kita menjadi, nama dia ialah elektrod anod. Okey, bercas positif. Kalau yang pendek ni, okey, jadi elektrod yang sebelah sini akan menjadi katod. Okey, jadi ingat je. Kat sini kalau kita tengok ialah positif, nama dia akan ialah anod. Okey, kalau negatif, okey, nama dia katod. Okey. Okey, positif nama dia anod. Okey, macam mana cikgu tahu yang ni anod dan katod? Okey, bermula daripada kita punya sumber. Okey, apa ni? Sumber apa ni? Agak cikgu rasa-rasanya simbol ni dah belajar kan masa di tingkatan bab awal dulu kan. Ni wakil radas apa kan? Ni apa ni kita panggil ni? Simbol apa ni? Boleh respon tak? Respon kat cikgu tak? Ni simbol apa ya? Keza cikgu ni. Bergerak ni. Simbol apa ni? Okey, bateri atau kadang-kadang kita boleh panggil dia juga sebagai sel kering. Okey.
Okey, jadi betul eh. Okey, jadi kalau kamu tengok kat sini, panjang ialah positif. Pendek ialah negatif. Positif dia akan jadi nama dia anode. Okey, negatif akan jadi katod. Okey, anode dan katod. Okey, jadi apa yang berlaku kat sini? Bahan kita tadi ada larutan kuprum klorida. Okey, jadi kalau kita tengok kat sini, okey, simple je. Kamu ingat je kuprum klorida ni, kuprum ni dia akan jadi charge positif, ion charge positif. Klorida ni akan jadi charge negatif. Okey, kalau daripada segi penarikan pasangan ni, pasangan charge yang sama boleh berlaku daya tarikan atau tidak? Kalau cas yang sama. Boleh atau tidak? Negatif dengan negatif ni boleh tertarik atau tidak? Okey, positif dengan positif ni boleh tertarik atau tidak? Okey, jadi apa akan berlaku kat sini? Dia akan menolak antara satu sama lain. Okey, kalau cas yang sama. Okey, jadi kalau kita tengok kat sini, okey. Jadi kalau agak-agaknya kuprum ni dia bercas apa tadi cikgu cakap tadi? Kuprum cas apa? Boleh respon kat cikgu tak? Kuprum cas apa? Kau ingat tadi? Kuprum klorida. Okey, lepas tu cikgu kata cikgu pisah kan? Dia akan jadi ion kuprum dan ion klorida. Kuprum tu bercas positif, klorida ni bercas negatif. Jadi kuprum ni dia akan tertarik dekat cas mana? Cas positif ke atau cas negatif? Boleh respon kat cikgu? Kalau kuprum bercas positif, dia akan tertarik dekat mana? Dia tertarik dekat anode ke dia tertarik dekat katod? Aina je yang respon ni. Yang lain? Macam mana? Okey, mestilah katod, betul? Kenapa katod? Ha, ni soalan cepu mas. Kenapa katod? Kenapa bukan anod? Okey, kenapa katod tapi bukan anod? Agak apa jawapan dia? Boleh respon kat cikgu? Tahu, faham ke tak faham ni? Tak faham, cakap tak faham. Faham atau tak faham? Atau kompleks? Elektrolisis ni kompleks sikit. Kita tak belajar sangat lagi. Kita belajar asas hari ni. Faham ke tak faham? Okey, apa cikgu cakap tadi? Kuprum klorida. Okey, kuprum cas dia positif, klorida cas dia negatif. Okey, anod cas dia positif, katod cas dia negatif. Elektrod karbon ni kita ambil adalah puncanya adalah daripada bateri ni. Bateri kita ada cas positif, ada cas negatif. Jadi kalau cas positif ni dia akan menghasilkan ini ialah elektrod anod. Okey, kalau yang pendek ni dia akan menjadi katod. Okey, boleh ni? Jelas? Okey, jadi kenapa kuprum ni tertarik pada katod? Okey, sebab okey, kuprum tadi ialah cas positif. Okey. Okey, okey tak ni? Boleh ikut tak ni? Okey, lepas tu cikgu punya elektrod karbon cikgu bercas negatif. Pasangan yang berlainan, positif dan negatif. Jadi itu sebabnya kuprum tertarik kepada katod. Akhirnya menjadi kuprum sahaja. Okey, ini dah dalam bentuk neutral. Okey, faham? Okey, klorida cikgu akan tertarik pada anod sebab klorida cikgu ialah bercas negatif. Okey, jadi klorida cikgu, okey, kemudian akan melekat pada sini. Okey, kemudian dia akan menjadi
gas klorin. Okey, nampak? Klorida lekat sini dalam bentuk ion tadi, melekat, dineutralkan, okey, menjadi gas klorin. Okey. Jadi kita dapat dua lah bahan baru. Okey, kat sini ialah kuprum dan gas klorin. Nah, ini molekul sama jenis. Unsur yang sama, klorin dan klorin. Okey, itu sebab dia dapat gas klorin. Okey, ini unsur. Okey, atom. Okey, iaitu kuprum. Okey. Jelas tak ni? Okey, faham? Faham? Jelas atau tidak elektrolisis ni? Yang lain ni, yang lain ni. Senyap ni, yang senyap ni. Okey, Aina bagus tanya. Terima kasih. Arifin, Akid, Kamarul, Syafura, okey tak ni? Jelas tak? Okey, kalau katakan cikgu pakai ferum klorida. Agak-agak dekat cikgu punya katok tu, cikgu akan dapat apa? Ferum klorida. Cikgu akan dapat apa katnya? Kalau cikgu nak buat elektrolisis lah, agak-agak cikgu dapat apa tu? Dekat katok cikgu. Ferum. Susah ke senang? Senang je kan? Tak susah kan? Betul? Okey, jangan kisah pasal apa. Ingat je kalau depan ni dia tukar apa nama logam pun, kita tahu sini akan jadi logam yang positif. Mesti tertarik dekat yang negatif. Okey. Jadi kita tak bolehlah panggil bila dia dalam bentuk cecair. Tadi dia adalah bentuk ion, tapi bila dah melekat kat sini, mana dia dibuang cas tadi, jadi kita punya logam tadi telah menjadi neutral, menjadi logam yang sebenar. Sama juga dengan kita punya gas tadi. Gas klorin kita ni pun dah dineutralkan. Okey, menjadi gas ion klorin, ion klorida kita telah dineutralkan. Okey, dia menjadi gas klorin. Okey, jadi ini adalah persamaan yang ketiga tadi. Okey, sama juga dengan persamaan yang ketiga, kuprum klorida menjadi kuprum campur klorin. Okey, jadi cuma yang berubah di bahagian belakang. Okey, dan juga yang sini. Okey, yang ni ingat tadi, kalau kita gunakan tadi kuprum karbonat. Okey, kuprum karbonat. Okey, katakan yang kita ingat tadi kuprum karbonat. Okey, sorry. Okey, kalau cikgu gunakan tadi apa? Logam karbonat. Okey, cikgu akan dapat sebatian campur sebatian. Okey. Itu logam karbonat. Sekarang ni cikgu ada ialah logam klorida. Okey, jadi kaedah yang cikgu gunakan ialah elektrolisis. Cikgu akan dapat unsur campur unsur. Okey, jadi take note kat sini, ini adalah persamaan yang keempat. Syarat dia ialah menggunakan elektro lisis. Okey, faham? Okey. Jelas ni. Ingat balik persamaan-persamaan yang kita dah belajar tadi. Logam campur oksigen jadi logam oksida, logam campur sulfur dia akan jadi logam sulfida. Lepas tu logam karbonat kita panaskan, kita akan dapat logam oksida campur gas karbon dioksida. Okey, kalau kita katakan dalam kes kita yang baru ni, logam klorida dia akan menghasilkan unsur dan unsur. Okey, jelas? Jelas atau tidak? Faham? Okey. Cikgu minta kalau tak tahu tanya, jangan senyap. Okey, kita nak kita punya pengajaran ni ada dua hala. Kamu respon, cikgu jawab. Tak faham, kamu boleh tanya. Sebab kita tak kejar masa pun. Okey, kita ada masa kita tu 2 jam. Okey, diberi masa 2 jam. Okey, cikgu rasa cikgu boleh bergerak kepada slide yang seterusnya. Okey. Boleh? Boleh?
Okey, perubahan fizik dan perubahan kimia. Okey, jadi sebelum kita nak cerita pasal perubahan fizik dengan perubahan kimia ni, saya nak kamu ingat dua kata kunci bagi setiap perubahan ni. Okey, ingat. Kalau perubahan fizik, okay, kalau perubahan fizik, kata kunci yang kamu kena ingat ialah tidak membentuk bahan baru. Okey, tidak membentuk bahan baru. Okey, lepas tu okey, proses boleh berbalik. Okey, saya nak kamu take note eh. Ha, catatlah kalau rasa kamu kena catat, kena catat. Okey, kalau perubahan kimia ni, kamu pegang dua kata kunci ni daripada mula sampai habis. Perubahan kimia ialah membentuk bahan baru, campur, proses tidak boleh berbalik. Okey. Okey, ni dua kata kunci kamu kena ingat. Okey, baru kalau kita nak pergi mana-mana, kalau ada dalam soalan tu, tanya tentang perubahan fizik, tanya tentang perubahan kimia, kamu dah boleh respon. Okey. Okey, kita tengok kat sini. Okey, perubahan keadaan jirim. Okey, kalau cikgu sebut perubahan keadaan jirim, apa yang kamu boleh ingat? Boleh respon kat cikgu tak? Keadaan jirim yang macam mana yang kita sebut ni? Kalau kita katakan perubahan keadaan jirim. Okey, dia masuk apa tu? Kata kunci tu kamu kena faham tu. Kita dah belajar itu hari. Atom, ion, molekul. Okey, kita dah belajar sebatian, ini campuran. Lepas tu kita dah belajar campuran ini. Tapi kalau dia tanya keadaan jirim ni, apa yang kamu faham tentang keadaan jirim? Perubahan bahan kan, daripada satu bentuk ke satu bentuk. Okey, apa bentuk dia? Keadaan jirim tu. Boleh respon kat cikgu? Apa perubahan keadaan jirim daripada perubahan segi bentuk dia tu? Apa perubahan dia? Okey, cepat. Okey, respon kat cikgu. Tahu ke tak tahu? Kalau cikgu sebut perubahan keadaan jirim ni. Ha, clue dia ialah P depan C G. Ha, clue dia ialah P C G. Apa tu? Apa perubahan jirim dia? Okay, clue dia ialah ayat apa huruf depan tu P, lepas tu ada C, lepas tu ada G. Ha, ini kata kunci. Bila orang kata je keadaan jirim, okay, dia punya clue dia ialah PCG. Okey, apa PCG tu? P tu apa? C tu apa? G tu apa? Okey, cikgu nak semua respon. Apa yang dimasukkan dengan keadaan jirim tu? Okey, cikgu dah cakap tadi bentuk. Okey, apa bentuk dia? Tahu ke tak tahu? Okey, tak tahu cakap tak tahu. Okey cakap okey. Ha, okey, kalau okey kamu bagi tahu jawapan dia. Ha, tak tahu cakap tak tahu. Jangan senyap. Okey, bila dia cakap perubahan keadaan jirim, okey. Okey, itu clue dia mesti ialah pepejal, cecair dan gas. Okey. Okey, jelas tak ni? Jelas atau tidak? Okey, jadi kalau dia kata keadaan jirim ialah perubahan bentuk. Okey, jadi dia adalah pepejal, cecair dengan gas. Okey, katakan cikgu sekarang cikgu nak okey, cikgu ambil seketul ais. Okey, lepas tu cikgu letak dekat
luar suhu bilik. Okey, perubahan keadaan jirim dia akan berubah daripada apa ke apa? Apa perubahan dia? Yes, pepejal kececair. Okey. Kalau cikgu panaskan air, lepas tu cikgu dapat apa perubahan keadaan jirim dia? Bagus. Okey. Ah ni saya nak semua respon last. Cecair tu cikgu letak dalam peti sejuk. Dia berubah kepada apa tu? Okay, perubahan dia betul lah Kamarul, dia jadi ais. Tapi perubahan dia adalah daripada cecair ke pepejal. Okay, faham tak ni? Kalau orang tanya perubahan keadaan jirim, jelas? Okay, jadi dia boleh pergi kepada cecair, kepada pepejal. Okay, ingat. Tapi jangan pula kamu lupa, kalau kamu, saya rasa kamu dah diajar masa di sekolah rendah kan. Ambil satu contoh, kalau cikgu tanya pepejal menjadi, pepejal berubah menjadi cecair, kita panggil apa tu? Proses apa tu? Kalau pepejal menjadi cecair, proses apa tu? Apa nama proses tu? Pepejal lepas tu jadi cecair, proses apa tu nama dia? Yang kita bincangkan sekarang ni keadaan. Okey. Penyejatan. Tak berapa tepat. Pepejal kepada cecair. Dia tak boleh penyejatan tu dah. Tak berapa tepat Kamaru. Okey, pernah dengar ayat peleburan? Pernah dengar tak ayat peleburan? Jadi kita punya konsep perubahan keadaan jirim kita ialah pepejal kecair, cecair ialah peleburan peleburan. Ini saya rasa dah ajar kan? Sekolah rendah dah ajar betul? Mesti ajar, cikgu rasa mesti ajar. Dah ajar kan? Sekolah rendah dah ajar kan? Ais kepada cecair itu adalah peleburan. Okey. Okey, kalau cikgu nak, okey, cikgu nak uji lagi. Kalau cecair kepada gas, proses apa tu? Cecair kepada gas, proses apa tu? Okey, bagus. Pendidihan. Okey, kalau cikgu katakan pepejal kepada gas, proses apa tu? Dia tidak melalui cecair, terus jadi gas. Apa tu proses tu? Pemejawapan. Okay, faham ni? Okay, jadi cikgu tak nak bincangkan yang tu dulu. Yang tu asas sebenarnya. Okey, jadi kalau kita tengok kat sini, okey, nama perubahan keadaan jirim tu, okey. Okey, melibatkan dua keadaan yang cikgu cakap tadi ialah perubahan fizik dan perubahan kimia. Ingat, fizik yang boleh dilihat oleh mata kasar, kimia yang tidak boleh lihat dalam mata kasar. Okey, jadi tu yang kita nampak. Okey, fizik ni yang kita nampak, kimia ni yang kita tak nampak, tapi ada berlakunya perubahan keadaan jirim. Okey. Okey, kalau kita tengok kat sini, apakah perbezaan antara fizik dan perubahan kimia? Okey, sama yang cikgu cakap tadi. Okey, tidak menghasilkan bahan yang baru untuk fizik. Perubahan kimia menghasilkan bahan yang baru. Okey, perubahan fizik bagi penggunaan tenaga, dia adalah sedikit saja, tapi perubahan kimia menggunakan banyak. Okey, kemudian sifat dan komposisi bahan sebelum dan selepas adalah sama. Okey, kemudian kita tengok perubahan kimia ni ialah sifat dan komposisi bahan sebelum dan selepas perubahan adalah berbeza. Okey, proses tidak kekal dan berbalik. Okey, jadi kalau kita tengok ni, proses yang kekal dan tidak boleh berbalik. Ni adalah antara contoh-contoh
perubahan fizik dan perubahan kimia. Kalau fizik ialah penyejatan, pendidihan, peleburan. Kalau perubahan kimia ni contoh-contoh dia ialah fotosintesis, pengharatan, pereputan. Okay. Jadi kalau kita tengoklah proses fotosintesis, pengharatan dan pereputan ni dia tidak akan apa ni? Okay, dia akan menghasilkan bahan yang baru. Okay, kita tengok yang seterusnya. Okay, ini contoh perubahan kimia daripada segi konsep. Okay, sebelum batang kayu itu kering. Okay, kemudian semasa batang kayu itu kering, kemudian ada berlakunya kebakaran, terbakar kat sini. Lepas tu dia akan jadi arang kayu atau habuk kayu. Tapi kalau kita tengok perubahan fizik sebelum sebiji lemon. Okay, kita potong okay, lemon tu okay, bentuk yang berlainan daripada bentuk yang asal. Tapi selepas kepingan lemon tu dipotong, kita tengok dia tetap juga lemon. Okay? Okay, sama tak? Okay, buah yang tak dipotong dengan buah yang dipotong, sama. Tapi kalau kita tengok habuk, kita tengok batang kayu ni, kalau kita dah panaskan, dia jadi habuk kayu. Sama tak? Batang kayu dengan habuk kayu ni sama atau tidak? Soalan cikgu. Batang kayu dengan habuk kayu ni. Habuk kayu tu arang. Arang kayu tu. Sama atau tidak? Sama atau berbeza? Okay, jadi dia tidak sama. Dia mesti berbeza. Okay, macam contoh kes kita punya lemon tadi. Kepingan lemon adalah sama dengan buah lemon tadi. Dia tidak berubah. Kalau kita gigit, dia akan rasa masam juga pada kepingan. Kalau pada buah tu kita gigit juga, dia kita akan rasa masam. Okey, jelas tak ni perubahan fizik? Okey, jadi tolong pastikan cikgu ni. Cikgu rasa ni bukan habuk kayu lah yang terbaik. Ayat dia ni, habuk arang kayu. Habuk kan kalau kita dah bakar tu, kita dapat benda-benda yang warna yang halus, yang pecah daripada kayu tu kan. Yang selalu kalau kita nak buat apa sumber bahan bakar ke tempat yang lain lah. Yang habuk-habuk ni lah yang kita akan ambil, kita pindahkan. Okay, jelas eh? Okay, ada apa-apa nak tanya? Okay. Sekarang ni apa yang cikgu nak kamu buat? Okay, kamu dah faham tentang perubahan fizik dengan perubahan kimia. Okey, saya nak kamu tulis dekat chat ni yang mana satu perubahan fizik. Okey, kalau kamu tulis dengan kata kunci dia perubahan fizik nombor berapa? 1 2 3 ke contoh. Perubahan kimia nombor apa? 4 5 6 contoh dia. Okey, boleh ni? Okey, jadi cikgu bagi masa 3 minit untuk kamu respon dekat chat. Okey, apa jawapan dia? Yang mana satu perubahan fizik, yang mana satu perubahan kimia? Okey, kita mulakan dengan perubahan fizik dulu. Nombor berapa? Okey, cikgu nak tengok jawapan bagi perubahan fizik. Okey, kamu type nombor je. Okey, perubahan fizik. Okey, respon sekarang. Nombor berapa ke nombor apa? Fizik. Kamaru dah respon. Yang lain. Cepat. Saya nak semua respon. Jangan senyap. Ingat balik kata kunci yang cikgu cakap tadi. Okay, Syafura 1345. Okay, yang lain. Okay, Arifin 135. Okay, yang lain. Satu, dua, tiga, lima. Okay. Dah empat orang dah. Seorang lagi. Aina. 1, 2, 3, 5. Okay.
Tu cikgu tak nak bagi tahu jawapan dulu. Okey, sekarang perubahan kimia. Perubahan kimia kamu tahulah kan? Kelebihan nombor yang kamu tak pilih. Okey, tulis. Cikgu nak tengok apa jawapan dia, perubahan kimia nombor apa. Okey, kita pergi yang pertama dulu. Okey, saya nak kamu type balik apakah kata kunci yang cikgu kata dua benda yang paling penting sekali. Perubahan fizik. Apa kata kunci dia dua tadi? Mula-mula sebelum kita masuk sukatan ni, kita penerangan tentang perubahan fizik dengan perubahan kimia. Apa dua kata kunci tu? Cepat respon. Kita nak tengok jawapan perubahan fizik dulu. Apa dua kata kunci bagi perubahan fizik? Tidak membentuk bahan baru, campur, proses boleh berbalik. Okey, dengar ni, okey? Okey, dah. Okey, yang lain tak payah respon. Okey, Aina dah beritahu. Okey, betul. Okey, kita tengok nombor satu ni, perubahan fizik. Okey, dia membentuk bahan yang baru tak? Nombor satu ni. Aiskrim membentuk bahan yang baru atau tidak? Aiskrim membentuk bahan yang baru. Aiskrim pepejal, lepas tu jadi cecair. Dia bentuk bahan yang baru atau tidak? Apa yang berubah kat situ? Fizikal saja kan? Betul? Setuju atau tidak? Aiskrim dalam bentuk pepejal, satu lagi ialah aiskrim dalam bentuk cecair. Aina okey Aina? Faham tak ni? Jadi dia tidak membentuk bahan yang baru. Setuju kan? Okey, jadi dia tidak membentuk bahan yang baru. Okey, jadi dia adalah nombor satu tu apa jawapan dia? Fizik ke kimia? Jawapan dia adalah perubahan fizik. Setuju? Okey. Okey, kita tengok yang nombor dua. Sekarang ni nombor dua ni membentuk bahan baru atau tidak? Buah tu. Okey, sekarang cikgu nak seorang tolong taipkan kata kunci bagi perubahan kimia. Seorang je. Seorang respon ada, kita pegang pada ciri-ciri tu. Siapa perubahan kimia? Dua kata kunci tadi yang cikgu cakap tadi. Lawan yang atas lah kan. Okey, membentuk bahan baru, proses tidak boleh berbalik. Okey, nombor dua tu. Buah elok, lepas tu jadi buah buruk. Okey, buah rosak. Dia membentuk bahan baru atau tidak? Ya atau tidak? Cepat-cepat respon cikgu nak jawapan dia ya atau tidak? Buah elok kepada buah busuk. Buah yang telah rosak. Arifin kata tidak. Okey. Okey, Safura kata ya. Yang lain? Yang lain? Okey, Arifin, cikgu nak bagi kamu fikir sikit. Okey. Buah yang tak rosak dengan buah yang rosak, rasa dia sama atau tidak, Arifin?
sama atau tidak? Refin saja cikgu nak respon dekat itu. Okey, yang lain boleh respon. Tak. Kalau tak, okey, rasa dia tak sama. Jadi buah busuk tu bahan baru ke buat bahan baru ke atau tidak berubah daripada bahan-bahan asal? Memang sama kan? Buah baru dengan buah busuk. Buah busuk tu bahan-bahan baru ke atau tiada perubahan? Dia buah yang sama juga. Busuk ni sebabkan pereputan kan? Okay. Okay, yang lain cepat. Buah tu membentuk bahan baru atau tidak? Adik Arifin, okay kot Arifin eh? Ya. Okay, yang lain. Okay, saya nak kamu faham tu betul. Tak nak cikgu tak nak pergi laju. Hari ni cikgu tak pergi laju pun. Cikgu pergi perlahan ni. Tapi yang penting saya nak kamu faham. Okay, yang lain dah tak boleh nak respon. Okay, jawapan dia mestilah kalau kita tengok. Okay, nombor satu tadi memang perubahan fizik. Okay, aiskrim pepejal kepada aiskrim cecair. Fizik saja yang berubah. Tapi kalau kita tengok nombor dua ni, okay, apa dia? Buah elok kepada buah yang busuk. Boleh tak buah yang busuk ni menjadi buah yang elok balik? Cuba respon kat cikgu kat situ. Boleh atau tidak? Okey, jadi nombor dua kita ni apa? Perubahan fizik ke perubahan kimia? Yang lain ni. Okey, mestilah perubahan kimia. Setuju tak? Faham tak ni? Saya nak kamu faham betul-betul. Okey, jelas atau tidak? Okey, betul. Jawapan nombor dua tu ialah perubahan kimia. Okey, kita tengok nombor tiga. Ingat balik dua kata kunci tadi. Telur kita pecahkan jadi, okey, dia jadi bahan yang baru atau tidak? Ya atau tidak? Telur yang kita pecahkan tu jadi bahan yang baru atau tidak? Ya atau tidak? Aina kata ya. Ya. Okey. Okay, itu syarat yang pertama. Kalau kamu kata ya eh, dia boleh berbalik atau tidak? Cikgu masukkan balik telur tu dalam kerabang telur tu. Isi telur tu cikgu masuk balik dalam kerabang telur tu. Okey, sebenarnya yang nombor tiga ni ialah perubahan fizik. Telur dan tetak telur kan? Betul? Betul atau tidak? Okey, telur dengan tetak telur. Okey, jadi nombor tiga tu perubahan fizik. Okey, faham tak ni? Faham atau tidak? Tiada apa-apa soalan nak tanya. Saya rasa nampak kamu macam keliru sikit nombor tiga ni. Telur tetak telur kan? Tapi kalau cikgu pecahkan telur tu menjadi telur goreng, perubahan fizik ke perubahan kimia? Cikgu masak. Okey, telur tu asal, lepas tu cikgu pecahkan telur tu dekat pan yang panas. Telur yang cikgu dah panaskan tadi tu, dia boleh tak jadi telur yang asal balik? Boleh atau tidak? Tak boleh kan? Jadi dia adalah perubahan kimia. Okey, tapi dalam kes kita ni, kita pecah je telur. Kita tak buat apa-apa pun. Kita pecah je telur tu pecah.
Okey. Dia adalah perubahan fizik sahaja. Okey, faham ni? Yeah. Okey, nombor 4. Kunci elok kepada kunci berkarat. Fizik atau kimia? Kunci yang elok kepada kunci yang berkarat. Kimia atau fizik? Cepat, respon. Kimia atau fizik? Kunci yang elok kepada kunci berkarat. Ini macam sebut fizik. Okey, jawapan dia bukan fizik. Jawapan dia ialah kimia. Okey, faham tak ni? Sebab kunci berkarat boleh tak dia jadi kunci asal balik? Boleh. Kunci yang berkarat tu boleh tak jadi kunci asal balik? Okey, kalau karat yang sikit-sikit tu okey lah kot. Ha, kami kata rosok ke apa ke kan. Kalau dah yang teruk sangat lah tu. Dah sampai berpuluh-puluh tahun tak pakai, boleh tak dia jadi daripada kunci asal balik? Tak boleh kan? Ha, jadi kalau dia tidak boleh berbalik, maknanya dia perubahan fizik ke perubahan kimia? Okey. Jadi jawapan ni mestilah perubahan kimia. Okey, nombor 5. Kimia atau fizik kaca pecah tu? Fizik atau kimia? Cikgu kata pegang kata kunci, fahamkan kata kunci tu betul-betul. Okey, kaca pecah fizik atau kimia? Oh, boleh tak kaca aku ni jadi bahan yang baru? Boleh tak jadi proses dia boleh tak berbalik? Ha, cuba fikir betul-betul. Kaca pecah fizik atau kimia? Boleh respon? Ha, cepat sikit. Respon cepat sikit. Kaca. Ni cikgu rasa macam dah keliru semua orang ni. Yang lain? Okey, kaca pecah boleh tak jadi pada kaca asal balik? Kalau cikgu gam dengan semua tu. Boleh tak? Tak. Okey, kalau dia pecah, kaca tu menjadi kaca ke atau menjadi bentuk yang lain? Kaca jadi pasir, ada tak? Bila dia pecah, dia jadi pasir. Tak kan? Kaca bila dia pecah dia jadi kaca juga kan? Okey tak ni? Okey ke tak ni? Okey, dia perubahan fizik ke perubahan kimia? Kaca tu kalau kita pecah dia jadi kaca juga kan? Mana ada benda tu dia pecah, kaca tu bila dia pecah dia jadi pasir. Sama juga dengan telur tadi. Telur kalau pecah jadi telur juga kan? Pecah saja. Okey tak? Okey, dia perubahan fizik ke perubahan kimia? Dia mesti perubahan fizik, betul? Ha, dia perubahan fizik. Ha, okey, bunga api yang meletup tu. Nombor 6. Fizik atau kimia? Ha, semua orang kuat main mengecun kan? Belerang pergi kat atas tu terbakar. Ha, jadi apa tu? Fizik juga. Pening ni korang ni. Okay, nombor 6 Kamarul. Kamarul cerita pasal nombor 6 tu ke atau nombor 5 Kamarul? Anak dara cikgu semua senyap dah. Ah,
Okey, kimia. Betul? Setuju tak? Belerang tadi terbakar kan? Belerang yang belum terbakar dengan belerang yang dah terbakar, dia adalah dua bahan yang berbeza. Belerang yang dah terbakar tidak boleh terbalik menjadi belerang asal. Okey, clear tak ni? Jelas tak kamu ni? Kalau diberi contoh, boleh tak kamu menganalisis? Boleh tak? Okey. Tak. Okey, boleh ke tak boleh? Okey, cikgu bagi contoh yang lain, okey. Cikgu bagi dua contoh yang lain. Okey. Okey, pembaris cikgu bengkokkan, perubahan fizik ke perubahan kimia? Pembaris cikgu bengkokkan, dia perubahan fizik atau perubahan kimia? Okey. Okey, pembaris tu menjadi bentuk yang baru atau tidak? Ya atau tidak? Tak. Okey. Proses tu boleh berbalik atau tidak? Okey. Okey, cikgu test satu lagi. Santan cikgu panaskan dengan gula. Cikgu kacau. Fizik ke kimia? Okey. Okey, katakanlah cikgu masuk santan, cikgu masuk gula, cikgu masukkan tepung. Okey, apa bahan baru yang dihasilkan? Okey, apa bahan baru? Apa nama bahan baru tadi? Betul, jawapan dia kimia. Okey. Santan tu boleh tak jadi santan balik? Gula tu boleh tak jadi gula balik? Tak boleh kan? Sebab dia dah bercampur ke waktu pemanasan tu. Okey, agak bahan baru yang dihasilkan apa dia? Santan campur gula, cikgu tambah lagi tepung. Dia jadi apa tu? Apa bahan tu? Apa bahan baru, nama bahan baru tu? Jawapan dia, dodol kan? Betul atau tidak? Dodol boleh tak jadi tepung balik? Boleh tak jadi santan balik? Boleh atau tidak? Tidak boleh. Jadi kalau dia tidak boleh, maksud dia dia adalah perubahan kimia. Okey. Jadi kalau kamu keliru tentang dua kata kunci tu, okey, kamu boleh tambah satu lagi ialah, okey, menggunakan tenaga yang sedikit untuk berubah ialah fizik. Menggunakan tenaga yang banyak, okey, itu ialah perubahan kimia. Okey. Okey, sekarang ni cikgu uji balik yang nombor 1 2 3 4 5 6 tadi. Kalau nombor 1 ni gunakan tenaga sedikit ke tenaga yang banyak? Kalau aiskrim tadi, tenaga yang sedikit ke tenaga yang banyak? Kalau dia nak cair. Okey, sedikit. Okey. Buah ni nak busuk ni gunakan tenaga yang banyak ke sedikit? Okey.
telur ni kalau dia pecah ni dia nak gunakan tenaga banyak ke tenaga yang sedikit? Jadi telur yang sama. Banyak atau sedikit? Okey, sedikit. Okey. Kunci ni ni ada berkarat. Ha, tenaga dia sedikit ke tenaga dia banyak? Okey, bagus. Okey. Kalau kaca ni dia pecah, sedikit ke banyak? Okey. Bunga api tu nak menjadi keluarkan cahaya dan sebagainya tu, banyak sedikit, tenaga dia sedikit ke tenaga dia banyak? Sedikit atau banyak? Okey. Pembaris cikgu bengkokkan tadi gunakan tenaga sedikit ke tenaga yang banyak? Okey, bagus. Okey. Kalau cikgu gunakan dodol tadi, cikgu nak cikgu masakkan tepung dengan apa tadi? Gula dan juga santan ni. Gunakan tenaga sedikit ke tenaga yang banyak? Okey. Okey, jadi ingat je, kalau perubahan kimia dia mesti gunakan tenaga yang banyak. Tenaga yang banyak, bentuk bahan yang baru, proses yang tidak boleh berbalik. Okey, kalau perubahan fizik, okey, dia adalah tidak membentuk bahan yang baru, proses boleh berbalik, okey, boleh berbalik dan menggunakan tenaga yang sedikit. Okey, jelas ni? Okey, cikgu ulang lagi kalau cikgu tersilap cakap tadi. Okey, perubahan kimia yang pertama ialah tidak membentuk bahan yang baru. Okey, yang kedua menggunakan tenaga yang banyak. Okey, nombor tiga, okey, dia tidak boleh berbalik. Itu kimia. Okey, kalau fizik, tidak membentuk bahan yang baru. Okey, proses itu boleh berbalik. Okey, menggunakan tenaga yang sedikit. Sebenarnya ada lagi yang banyak. Cuma yang cikgu ingatkan yang dua tu, yang tu yang paling mudah untuk kita ingat dan faham. Okey, jadi bagi peringkat kamu ni, cikgu nampak macam ada kekeliruan kat sikit kat situ. Kamu tambah satu lagi ialah penggunaan tenaga. Banyak atau sedikit untuk membezakan perubahan fizik atau perubahan kimia. Okey, cikgu harap jelas eh. Okey, ini antara contoh-contoh perubahan fizik. Okey, membengkokkan tin. Okey, air cair tadi kita dah bincang, panaskan air. Okey, okay, nak dapatkan garam. Okey, mixing air. Okey, lepas tu memecahkan gelas. Okey, dan sebagainya lah. Okey. Okey, ini adalah perubahan kimia. Okey, karat. Okey, lepas tu buah roti, apa kulit. Okey, kulit pisang ni rosak. Okey, dan sebagainya lah. Okey, nanti kamu boleh tengok dalam slide ni yang cikgu akan masukkan ke dalam Google Classroom. Okey, perbezaan antara campuran dengan sebatian. Okey, apa yang kita dah belajar. Okey, pada minggu lepas dan minggu ni. Okey, menyerap atau membebaskan tenaga. Okey, sebatian, ya. Kalau campuran, tidak. Okey, sifat bahan asal dan bahan baru. Okey, sebatian dia berbeza tetapi campuran tidak. Okey, tidak. Okey, dia bukan tidak, yang sama, sorry. Sama. Okey, menyerap atau membebaskan tenaga haba semasa pembentukan. Okey, sebatian dia ya. Okey, campuran tidak. Melibatkan perubahan kimia semasa pembentukan. Okey, sebatian ni ya. Okey, campuran tidak. Kaedah pengasingan dia, ini adalah kaedah kimia. Okey, ini adalah kaedah fizikal. Okey. Okey, itu adalah perbandingan antara campuran dan sebatian. Okey, penilaian. Okey, salin nombor 1, salin nombor 2. Sahaja. Okey, nanti cikgu masukkan slide ni dalam Google Classroom, kamu salin balik nombor 3, tapi cikgu nak bincang nombor 3. Okey, dah salin nombor 1, nombor 2. Boleh respon ke dalam chat? Okey. Yang ni nanti salin, nanti buka dalam Google Classroom, salin balik yang ni. Soalan yang last ni eh. Okey, okey, sebelum kita nak tutup,
Okey, boleh bagi cikgu respon apa jawapan bagi setiap petak ni? Petak 1, petak 2, petak 3 ni. Okey, bila kita panaskan kalsium karbonat. Okey, saya nak kamu type dekat ruang chat ni. Okey. Yang ni yang anak panah ni kamu letakkan dia jadi sama juga. Okey, susah dah dalam handphone nanti nak. Saya rasa dalam chat ada tak? Kalau ada anak panah, okeylah. Tapi kalau tak ada anak panah, kamu letak sama juga. Okey. Okey, setiap orang. Semua orang sekali. Okay, cepat-cepat. Okay, respon cepat-cepat. Persamaan tu soalan nombor 3 tu je. Kita dah buat tadi dah. Okey, dah dekat aku 10 dah ni. Ha, kamu ada kelas yang lain kan? Aina, permulaan tu bukan gas karbon dioksida dulu. Dia ialah kalsium karbonat dahulu. Okey, cikgu tulis kat sini. Kalsium. Okey, salah tu Aina eh. Kalsium karbonat sama juga A campur B. Okey. Cikgu tak nak logam oksida tu. Nama terus. Saya nak kamu jawab A campur B tu. A tu apa campur B. Tapi type sekali dengan kalsium karbonat tu. Okay, apa dia? Okay, apa dia? Cepat. Jangan lama sangat. Okay, kalsium karbonat sama juga dengan kalsium oksida campur B. Agak okey dah. Ha, B tu apa? B tu apa katnya? Yang kita uji dengan air kapur tadi. Okey, lengkapkan. Semua orang lengkapkan sama dengan persamaan cikgu tu. Okey, tambah dengan B. Apa persamaannya? Aina boleh betulkan balik eh. Yang tu tak berapa betul tu Aina. Samaan tu salah. Kita nak nama-nama. Okay, yang lain. Aina dah jawab.
Okay, lambat respon. Okay dah, okay. Okay, kita dah masa 10-2 minit ni. Okay, jadi jawapan dia mesti kalsium karbonat sama dengan kalsium oksida campur dengan gas karbon dioksida. Okay, jadi cikgu minta kamu ulang balik belajar. Okay, okay. Kalsium karbonat, okay. Okay, betul Kamarul. Okay, tanya. Okay, okay, bagus. Okay, siapa yang dah faham? Okay. Tapi kita jangan berhenti kat sini. Kamu cuba buat soalan-soalan latihan yang ada di dalam buku teks dan sebagainya. Okey, boleh ni? Faham? Okey, jadi minggu ni cikgu akan bagi PBD. Kita akan lengkapkan sampai, tengoklah macam mana PBD 6 eh. Okey, PBD 6. Okey, nanti cikgu nak collect markah dan sebagainya. Okey, tak ada apa-apa lagi daripada cikgu. Okey, cikgu ucapkan terima kasih. Okay, kalau ada sebarang masalah, kamu boleh personal message cikgu. Okay, terima kasih banyak-banyak. Okay, Assalamualaikum.